hari ini saya buat kumpumin. Kumpumin buat sendiri. Sedap kumpumin. Biasa beli di kedai-kedai. Ini mau masak daun ubi. Ini daun ubi. Masak daun ubi ini. Daun ubi santan. Ini besok boleh buatkah rendang lah apalah bumbu dia. Oke. Daun ubi santan. Sekejap saja. Oke, sudah siap nih. Sudah. Ini sekejap. Dan ubinya sudah kerobos. Ini saya masak lobak. Lobak sup. Sup tulang lobak. Thank you.